Dia tak syak saya kan? I don't know. Sampai tak tinggal je dia. Awak sayang saya kan? Awak sendiri cakap awak dah tak ada feel dengan dia. I can't do that. Myra, awak tahu kan? Sekarang yang bercakap tu emosi awak. Saya sanggup ambil risiko hilang semuanya demi awak. Awak tahu tak? Bukan sekarang, Myra. Not yet. Saya belum bersedia lagi. Then let's just come clean. Tell her everything. Saya sanggup kehilangan dia untuk awak. Awak no. Dia isteri saya. Then what about me? Myra, awak faham situasi saya macam mana kan? Ni Amin tak syak apa-apa dah cukup bagus lah. Kita patut bersyukur, tahu tak? Sayang, dah setahun dah. Awak tak nak halalkan saya ke? Sampai bila saya nak kena tunggu awak? Saya ni dah kahwin lah. Saya ada komitmen, tahu tak? Kalau betul awak nak dengan saya, awak kena sabarlah sikit. Sabar. Masa awak peluk saya, tidur sebelah saya, awak letih sabar ke? Awak lahap je kan? This is a huge Silap mistake tak lah. silap? Yang saya tahu sekarang ni, saya nak awak. Sekarang ni awak nak saya ke tak? Kalau awak nak saya, just tell her everything. Or you want me to tell her? I can. Oi, buat apa tu, oi? Cik Mi. Cik Mi buat apa ni? You better keep your mouth shut. Ada sesuatu tentang kecurangan yang aku tak faham. Keseronokan dan keterujaan bila kau tak tertangkap. Kepuasan merasa yang bukan milik kau. Tapi kemudian, penyesalan dan takut kehilangan apa yang kau benar-benar cinta. Ya, cinta dan nafsu boleh jadi dua benda berbeza. Pelik awak ni macam dadah. Saya tahu tak elok untuk saya. Bahaya. Tapi saya asyik nak je. Ketagih. Myra? Ya, Ami? Kau okey ke? Kau ingat tak masa dulu? Dulu? Bila? Masa mak aku mati. Kau janji dengan aku kau akan teman aku. Hidup aku tak utuh macam kau. Serba-serbi hidup aku dah ditentukan. Kau lainlah. Kau boleh pilih hidup kau. Aku bagi kau pilih, Myra. Aku sentiasa ada untuk tolong kau. Cuma kau je yang tak nak ambil. Aku pun ada ego, Ami. Yelah, daripada diploma lagi aku bergantung dengan kau. Kau. Takkanlah sambung degree pun aku nak bergantung dengan ihsan kau. Aku pun ada rasa malu, Ami. Sekarang kau dah tak rasa malu ke? Maksud kau?